بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di Masjid Bandar Kuala Krai dan juga pencinta ilmu di mana saja berada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 21 orang bulan 10 24 bersamaan dengan 18 Rabiul Akhir 46 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Bahrul Mazi jilid yang kedua tajuk hadis yang kita bincang hadis nombor 100 nah, tengok hadis yang ke 100 ada yang ke 100 masalah 5 maaf 359 nah kita ni ada dua versi yang jawi kena kita kena pakai masalah yang rumi elok kita pergi kepada apa ni nombor hadis kata sya marbawi rahimahullahu taala babu ma jaa fi sujudi alal jabhati wal anfi Sebab yang telah datang ia bab kita ni bincang tentang apa Telah datang ia Pada menyatakan sujud di atas dahi dan hidung Kita nak sujud biar kena dua-dua Dahi, hidung sekali Mungkin dia duduk macam dua tu dah Tidak susah dah Cuma tengok keadaan tempat Tempat sujud Nah, Ketahuilah kiranya wahai saudaraku bermula setengah daripada fardu sujud. Ha, kita wajib sujud ni dalam hadis yang kita akan bincang hadis berikutnya sujud di atas tujuh anggota, tujuh tulang. Sab'atu a'dha, sab'atu a'zum. Ada ada riwayat kata. Jadi tujuh tu salah satu daripada dia apa? Ha, Salah satu daripadanya dahi. Ha, itu kita nak jelaskan. Yang terbuka, ha, dahi yang terbuka. Jangan tutup, tutup dengan kain serban ke apa benda, tutup Tok, pakai topi ke pakai kuyuh sengit ke, ha, tak boleh. Dan sunat pula disentuhkan hidung ke bumi. Ha, hidung kena sentuh juga dengan bumi. Sebagaimana yang telah diterangkan oleh Imam Syafi'i dalam masalah 358 yang terlepas. Ini ada sebut atas tu. Dalam 758 tengok di atas tu. Sujud dan kesempurnaannya dan bermula kesempurnaan sujud dan sunatnya iaitu bahawa sujud seorang itu atas dahinya dan hidungnya. Dan dua tapak tangannya dan dua lututnya dan dua tapak kakinya. Dan jika sujud seorang itu atas dahinya, ketiadaan hidungnya, nasyai aku makruhkan yang demikian itu dan memadai akan dia kerana bahawasnya dahinya itu tempat sujud. Ha, cuma hidung tu nak letak sekali. Itu penjelasan daripada Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Dan di sini telah didatangkan oleh Imam Tirmizi akan hadisnya. Ha, tengok hadis yang ke-100 عن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سجد أم كان أنفه وجبهته الأرض ونحى يديه عن جنبيه ووضع كفيه حذو منكبيه ترمذي قال حديث حسن صحيح. Tengok dia punya terjemahan. Tuan Syekh kita ni dia kerap Dia ambil terjemahan sikit-sikit Diruayatkan dari Abi Humid As-Sa'idi ya, Jadi para pelajar tanda Salah seorang daripada rawi hadis Sifati Salatin Nabi Abu Humid As-Sa'idi Dan seorang lagi yang masyhur Nama dia Malik Ibn Al-Huwairith Malik Ibn Al-Huwairith Ini salah seorang daripada rawi Sifati Salatin Nabi Radiyallahu anhu bahawasanya Nabi SAW adalah ia baginda apabila sujud memboleh ia akan hidungnya dan dahinya kena ke bumi maknanya Nabi kita gaya Nabi sujud dahi dia dengan hidung dia kena atas bumi yakni dijadikannya dahinya terbuka dan kena ia di bumi sekira-kira suatu yang memberi bekas Nasaya ada tinggal bekas sujuknya Jadi kalau kita sujuk atas jadah ni Nampak lepek jadah tu Kalau sujuk atas pasir Kelok pasir Atas tanah bekas tanah contohnya Itu maknanya nak nampak Dan begitu juga hidungnya itu Kena juga ke tempat sujuknya itu Jadi ini ini uh, Yang pertama Wanahayadehi <Syukur> anjambaihi dan dua akan dan akan dua tangannya yakni sikunya daripada dua lambungnya maknanya waktu kita sujud tangan kita siku ni terbuka itu maknanya terbuka sikunya daripada lambung lambung tu makna rusuk lambung makna rusuk jadi terbuka gitu jangan kepik <tuh> buka sayap buka saya. dua dalam hadis ni ada tiga perkara lah dua wawadha uh, kaffaihi hazwa mankibai dan menghantar ya mana meletak meletak ya Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dua tapak tangannya membetuli dua bahunya jadi bila kita sujud tangan yang kita ni sama dengan bau muka pun celah tangan itu nah, itu dia panggil gaya yang sebetulnya demikianlah kelakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud itu kata Abu Isa bermula hadis ini Hasan lagi sahih dan hadis ini sahih mengikut penilaian para muhaddiqin hadis ini sahih Bab ini ada riwayat daripada Ibnu Abbas dan Wail bin Hujur dan Abi Sa'id Al-Khudri ini di antara rawi-rawi yang menceritakan sifat sujudin Nabi sujudin Nabi sallallahu alaihi wasallam sesaat kita Masalah 360. Masalah 360 Sujud di atas dahi dan hidung ni setara mana hukumnya Hak Kita nak Nabi buat jelas Dahi dia dengan hidung dia tak tetap bumi Tapi dari sudut hukum bagaimana Kata Abu Isa At-Tirmizi Rahimahullah dan bermula amal atas hadis ini masalah 359 itulah di sisi ahlul ilmi yang mujtahidid para ulama-ulama mujtahid beramal dengan hadis ini dari kalangan sahabat dan tabi'in bahawa sujud seorang itu atas dahinya dan hidungnya ini nak dua-dua sekali dahi dengan hidung kena sujud dua-dua rapat atas tanah maka jika sujud ia atas dahinya dengan ketiadaan hidungnya kita dari saja dai, rapat. Ido tak rapat. Tak tahulah ido dia kepek ke. Kau, kau dia duk congik lagu mana ke? Ha? Ha, ini, ini ini maksud dia macam mana? Dah itu ido tak rapat. Tapi dah rapat. Ha. Maka maka sungguhnya telah berkata satu kaum daripada ahli limit memadai akan dia. Jadi pendapat kata memadailah sebab hidung itu sunat letak bukan wajib. Dan berkata orang yang lain daripada mereka itu tiada memadai akan dia hingga sujud ia atas dahi dan hidung. Ada sebahagian ulama kata dak mesti dua-dua. Dak tak ada atas tanah belaka, atas atas lantai. Dahi dengan hidung. Ha nah, ini kita tengok. Masalah 361 sujud yang kena setengah dahi apa hukumnya? Yang mana dahi ni tak tak rapat. Separuh dahi ya kena. Tindai dengan kaisa baik ke apa sikit Terlindung ke ada Ada pun lantai kita tak sama ke Macam mana Kata Imam Syafi'i Rahimah dalam Al-Um Dan jikalau sujud seorang atas tengah dahinya Tiada kena sekaliannya Nas saya aku katakan makruh demikian itu Makruh, perbuatan itu makruh Kita kena rapak dahi itu Biar kena belakang sini dan tiada ulang atas sujudnya maknanya sah lah sujud tak payah ulang solat tapi perbuatan itu uh, makro, makruh tidak elok tak comel kerana bahawa ia sujud atas dahi namanya dia kena dahi cuma kena hujung ya tak kena orang yang panggil tak kena tak, kena, tak rapat semua kata Syafi'i rahimahullah dan jikalau sujud atas hidungnya Tiada kena dahinya. Ha, hidung dia panjang dia? dia pakai sujud dahi dia. Pak, wui, dahi tak hidung, pak, hidung tak apa. Macam nak buat. Tiada kena dahinya ke tempat sujud, nasya tiada memadai akan dia tak sah. Kerana dahi tempat sujud, hidung menyokong saja. Jadi asas asas ataupun asal tempat sujud dahi. Ha, hidung menyokong. Adapun sebab suruh sujud wallahu alam atas hidung ah ha, dengar ni. Dia tanya, dia kata kenapa kita kena sujud atas hidung ni? Sebab apa? Ha, menarik jugalah dia punya perbahasan. Sebab apa kena kena apa nak atas atas dahi? Dia pilih dahi tu sujud. Atah atas apa ni? Adapun sebab disuruh sujud wallahu alam atas hidung, ah ha, dahi tahu dah tak? Apa, apa pasal apa hidung kena kena juga? kerana berhubungnya dengan dia dan hampirnya bagi meratakan katanya ha, jadi lebih rata lah kalau kita sujud atas apa ni atas hidung tu rapat molek lah kita punya kita punya sujud kita kata Alhamdulillah jadi rapat molek sujud kita tu yang itu kita nak ha, jangan jangan duduk uh, tak rapat satu lah baik kita pindah kepada masalah seterusnya masalah 6362 sujud atas pipi. Ah ha. uh, dia sembahyang sambil tidur sujud atas pipi. Kau nak ke? Uh. Dan kepala. Ah uh, pasal jenis nungginyo Orang panggil ni. Nungginyo ke sujud ya. Eh. Sujud atas ni dai sini. tanda molek pelajaran. Eh. Dai sini dia sujud atas kepala. Pau, kau tunggu. Mana kau? Ha jadi ke tak jadi? Eh, dah kita tak ni tanda belaka. Maknanya walaupun nampak macam lucu, tapi mungkin ada orang buat. Nah. Ha. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, ha. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, dan jika kalau sujud seorang atas pipinya atau pelipis, tahu pelipis? Nih, sideband ni Orang panggil pelipis ni. Nasyaya tiada memadai akan dia oleh sujud itu Kerana dahi Tempat sujudnya dahi Bukan atas pipi atau pelipis tak, tak kenal Dan jikalau sujud seorang itu atas kepalanya Padahalnya tiada menyentuh sesuatu daripada dahinya akan bumi Nasyaya tiada memadai akan dia oleh sujud itu Tak sah maknanya Tiada memadai itu maknanya tidak sah sujud dia Kalau dia sujud dengan kepala dan jika sujud atas kepalanya maka bersentuh suatu daripada dahinya akan bumi nasaya memadai akan dia oleh sujud itu insyaallah maknanya kita kata dia ni tunggi dah kepala dia tapi kena juga ujung dahi ni kena dengan kepala sah tapi kalau langsung tak kena tak kena dahi tak sah eh dia kata ada ke tak ada ke orang sujud atas kepala boleh jadilah orang-orang tak uti ni nak dia main macam nak Orang panggil main menungging gitu Tak boleh Ni anak duk tengok ni Zaman kita hari ni Zaman Anak-anak ni Kena ajar molek Anak bila bersalam dengan mak ayah Dengan ibu bapa Dengan guru-guru Kalau nak hormat dia kena cium tangan Begini, Dengan hidup ni Budak-budak lah ni Nyahatuk dengan dai Masa tak? Dia bersalam dengan dai Kau oh, Allah budak ni rah weh itu tidak jadilah kita. tu. Tak ada orang. Orang tak setuju atas dai, atas tangi orang. Cium kalau kita hormatlah ayah kita, ibu kita, adik beradik kita ke ustaz tuan guru kita, kita hormat dia kita cium tangan. Nah. Sebab itulah uh, apa ni kena beringatlah ustaz-ustaz pun kalau tengok orang nak cium tangan dia agak jangan dok makan. Budu-budu apa tu? Oh, pamagi nyanyi kau kau tu dah. Padahal tu setengah ustaz tu dia makan dengan sudu. Dia kata, pasal makan dengan sudu tak? Dia tak dia, dia kita tarik pun orang nak cium juga tangan. Cium sikit-sikit lah. Jangan, jangan over sangat. Setengah orang ni kalau cium tangan orang kau cium pakai depan, belakang depan. tak ada. Itu dia panggil terlalu terlajak sangat. Cium hormatnya Tapi anak-anak budak-budak zaman lelah ni dah. Dia hatuk dengan dahi. Hatuk dengan kepala. Tiung apa lagi tu? Baik tu sudah hatuk pakai saling dengan tangan cukup lah baik masalah 363 suju atas dahi bertutup kain Ah, ni masalah kita sekarang ni dahi dia tertutup dengan serban dia pakai serban ada kalau ni pasal ni pakai serban besar tu pakai dahi ni tutup sujud lagi mana tak sah tu maya tu lah kita. walaupun atas serban atas serban pun tak boleh sebab dahi kena terbuka Kata Imam Syafi'i Dan jikalau sujud seorang itu atas dahinya Dan melepasi dahinya Melapisi dahinya oleh kain Mana atas dahi kita ni kain Tak kira kain serbaik kita ke Kalau kita pakai serbaik kelubung, gitu ada kain atas ni Atau topi topi Pio sengit Tak gitu Ha, nah, ni biasanya orang panggil lagi ni. Ha. Apa jadi? Nas saya tiada memadai oleh sujud itu Tak sah sujud lagi tu Melainkan bahawa ada ia luka Maka jadilah demikian itu uzur Orang ni pecah kepala Kena batu ke apa dahi dia Yang biarkan dia doktor letak plaster sini Balut ha, Tak apalah Itu darurat nama dia ha, Tapi kalau suka-suka saja tak boleh ha. Dan jika sujud ia atasnya dan di atasnya kain cari ah mai Pasal jenis dia buku muka patu dia dia luak lubai di dahi dengan hidungnya ya ha gua nak aku. ah macam orang, -orang di pejuang-pejuang Palestin contohnya dan napok dahi so aku tak so ah, ha. dan di atasnya kain di atasnya kain cari maka kena suatu daripada dahi yang akan bumi nascaya memadai ia akan dia sahlah dia punya sujud ha, jadi yang pentingnya dia bukan nak muka dia nak dahi tu dahi tu dahi tu kena rapat ke bumi tidak berlapik ha, itu baru betul uh, kerana bahawa ia sujud bersesuatu daripada dahinya ke atas bumi maka selesailah dia kita kata Alhamdulillah Tapi kalau mulut hidung tertutup macam mana? Dia panggil zaman zaman Covid dulu orang pakai pakai pelitup muka, mask dia panggil, pelitup muka. Kita pakai kenapa? Anak huradah dulu sekali. Kenapa kita pakai? Jawab dia nya kerana batuk, sersema, debu kuat kita asma, itu tak apa. Tapi kalau suka-suka yang ditutup ni, makruh perbuatan itu ha, tidak elok ni ramai orang setengah orang ni pergi masjid tu tu sudah semaya buang dengan kawan belakang tak kabar-kabar ingat nah, pakai katu di telinga dia punya dia punya kain apa ni pelituk muka tu di telinga buang kali ingat malak kenapa pula waktu solat gitu tu waktu solat buka ha, sedangkan waktu solat tu kena buka ha, jadi makruh perbuatan itu kalau tidak ada keuzuran tak usah buatlah tak usah buat, jangan buat benda belak-belak Baik, right. masalah 364 Sujuk tangan bertutup apa hukumnya? Ah, kita sujuk Ni, tangan kita pakai saru tangan Pakai saru tangan, sejuk Pakai saru tangan Kita mari naik motosika ni Sejuk, mari-mari hmm. masjid, orang okay, orang okay, solat dah nah. Oh dia pakai masuk Allahu Akbar Dengan tangan Tutup Macam mana? Kata Syafi'i rahimahullah dan aku sukakan bahawa menyentuhi dua tapak tangannya akan bumi bagi segala orang yang sujud itu dalam musim sejuk atau musim panas. Ha, nah, Imam Syafi'i sebut dalam nah, musim sejuk ni biasa orang pakai sarung tangan. Tapi kalau boleh sentuh tangan atau atas bumi itu elok. Dan jika tiada diperbuatnya bahkan ditutupnya akan keduanya dalam musim panas atau sejuk dan sujud atas keduanya maka tiada diulang atas duanya maka sah Tulis itu. Tiada diulang maknanya sah sujud dia dan tidak perlu sujud sawi. Ha, tidak jadi masalah lah. Mana kalau kita pakai sarung tangan boleh. Nah. Kata Syafi'i dan dan tiada aku sukakan ini semuanya pada dua lututnya. Lutut tak payah kita buka. Kalau buka lutut macam nak nafak. Macam nak nafak, nafak apa ni, nafak aurat pula. Yang lutut tu tak apa kita sujud atas luar, atas kain, lah haraja. Yakni jangan terbuka. Bahkan aku sukakan bahawa adalah dua lututnya itu tertutup belaka dengan pakaian kita pakai seluar ke, pakai pembalut lutut dia panggil gap ke, pakailah apa benda pun pakai, dia tak ada jadi masalah. Ha, lutut beres. Dan tiada aku sukakan jarang atau nipis pakaian di pelututnya kerana bawasan tiada aku ketahui daripada seorang ulama menyuruhnya dengan menyampaikan dua lutut ke bumi maknanya lutut terkena di atas tanah tak ada siapa kata dahi yang kena dahi kena lutut boleh bungkus dan aku suka apabila tiada seorang dan aku suka apabila tiada seorang itu merengankannya dan mensedikitkan pakaian bahawa menyampaikan dengan dua tapak kakinya ke bumi nah, jadi tapak, kaki mesti kena ke bumi dan tiada sujud ia dengan berkasut maka menyelanginya dua kasut itu di antara dua tapak kakinya dan bumi Jadi nah, ini kalau kita boleh buka, buka lah tapi tak syarat dan tiada sujud ia dengan berkasut uh, maka menyelangi dua kasut itu antara dua tapak kakinya di bumi maka jika menyampai ia dengan dua lututnya ke bumi yakni dengan tiada bertutuk dua tapak kakinya daripada bumi maka tiada apa suatu atasnya kerana bahawasanya boleh sujud ia berkasut lagi direngankan dia pakaian dan tiada disampaikan dua tapak kakinya ke bumi maknanya tu, image ini kata kap, tapak kaki kita pakai stokin ke kita pakai sarung kaki ke Pakai khuf ke Pakai kasut pun boleh kita kita sujud Tak ada masalah Jadi kalau kita Kalau dengan kasut Hak tebal tu pun boleh sujud di atas dia Apa sangat dengan stokin Apa sangat dengan dengan stokin Itu boleh Tidak jadi masalah Alhamdulillah Masalah 365 Sujud di atas belakang tangan dan tepi-tepi anggota tujuh apa hukumnya eh? <tuh> panah sangat tak nak sujud ni kita pun letak tangan sujud tadi ha, macam setengah orang mazhab lain tu ada sujud atas tangan kalau orang, orang pergi semayam Mekah tengok puak-puak mari puak-puak Parsi tu dia orang Parsi ni sama ada dia dia bawa batu batu bolak tu tak kira ataupun dia letak kain ataupun dia sujud atas tangan dia itu bawa syiah jangan duk ikut dia hmm. kata syafi'i dalam um dan jika sujud seorang atas belakang tapak tangannya nasaya tiada tiada akan dia mana tak sah sujud dia kerana bawasan sujud itu atas batin tapak tangan mana kita kena sujud dengan ni perut tapak tangan ni bong atas atas apa ni atas dia tu atas lantai oh maksudnya maaf suju atas belakang tapak tangan terbalik-terbalik oh sorry betul balik masalah suju atas belakang tapak tangan mana kita sujud gini terbalik tangan kita sepatut gini kan ha, dia sujud gini, dia gini. Ha. boleh kan itu permasalahan kita dan tepi-tepi anggota tujuh tepi mana tangan kita patut begitu kita buat gini macam karate ha. itu permasalahan kita Kata Syafi'i dan jika sujud seorang atas belakang tapak tangannya saya tiada memadai akan dia tak sah. Semua terbalik begini, terbalik gini. Bukan sujud atas tangan, sujud atas tangan betul dia Kalau sujud atas tangan betul jadi, sujud atas belakang tapak tangan pun tidak boleh. Kerana bawa sujud itu atas batin, Nak tapak tangan ni, jangan belakang. Dan begitu juga tiada memadai sujud itu jika sujud atas tepi tangannya. Duduk gini, main karate gitu, tak boleh dan jika menyentuhi akan bumi dengan setengah dua tangannya oleh jari-jari keduanya atau setengah dari jari-jari keduanya atau sujudnya atas tapak tangan, atau setengah daripadanya, atau sujudnya atas barang yang lain daripadanya bertudung semua, nasyayat memadai akan dia, jadi ha, boleh lah kalau kita tak, contohnya tangan kita ni panah kita letak separuh ya, boleh lah ha, itu dia, memadai akan dia dan begitulah hukum ini dua tapak kaki dan dua lutut. Nah, dua lutut dan kaki pun kena. Boleh macam tu juga dikiaskan. macam tu juga dia dikiaskan tadi. Kata Syafi'i dan inilah mazhab yang muwafaqah yang muwafaqah yang bertepatan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh kita buat sujud kalau separuh tangan apa boleh. Yang pentingnya jangan tepi, jangan terbalik. Tapak tangan kita ni kalau kalau ada sarung tangan pun sah. Ha, boleh kita. Kata Syafi'i dan ada lagi satu kaul ulama, satu pendapat ulama bahawa apabila sujud seorang atas dahinya atau suatu daripadanya, sebahagian daripada dahi dengan ketiadaan lain daripadanya saya memadai. Kita pakai tok gitu ya. Sebahagian daripada dahi kita kena sah kerana bahawasanya dikasatkan dengan sujud itu ialah kasatkan muka kerana menyembah Allah azza wa jalla dan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda nabi kita baca ketika sujud sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu artinya setelah sujud mukaku bagi Tuhan yang menjadikannya dan mencarikan pendengarannya buka lubang telinganya dan penglihatannya dan nah, itu bacaan Nabi kata ketika dia baca apa ni sujud sujud apa tu sujud tilawah kan maka bau menyuruh nabi SAW dengan membuka muka dia tidak disuruh dengan membuka lutut dan tapak kaki nah, kalau buka lutut macam mana kita nak buka lutut lutut dalam kawasan aurat nah ataupun kita selok kaki lutut tu kena atas bumi nah masa qafsa tu main tarik kaki gitu silap-silap terakak kaki pula nah, jangan main Maksudnya selesailah masalah kita kesimpulannya kesimpulan kita para jemaah sekalian yang wajib kena buka terdedah siapa dia dahi saja. Nah, dahi saja itu syarat. Kalau sujud tidak atas dahi terberbungkus lain daripada orang uzur maka tak sah dia punya sujud. Masalah 366. Sujud tersungkur apa hukumnya? Allahu akbar. Orang ni duduk Sami Allahu liman hamidah. Dia dah tunggu email su sujud, tersungku dia rebah, pom rebah. Ah, ha, sah kata sah, sah, -sah sujud dia. Sebab dia turun tadi bukan nak sujud, dia turun jatuh. Ha, bagaimana? Ha, itu permasalahan kita ni. Kata Syafi'i dalam Al-Um dan jikalau bahawa seorang laki-laki turun tunduk supaya ia sujud, dia dia rokok, lepas pada rokok dia tunduk dah nak sujud lalu tersungkur ia atas setengah daripada tubuhnya pom terbalik balik sengit ke kemudian membalik ia akan muka dia pun pusing muka dia tu Dekat atas lantai dahi dia kena atas lantai macam mana ha. dan sujud langsung maka kenalah dahinya ke bumi tempat sujud dahi dia kena tempat sujud apa hukum Nasyaya tiada terbilang dengan ini sujud Kerana bahawasnya tiada kembalinya itu kerana sujud ha, Jadi tak sah sujud dia sebab Sebab dia turun tadi bukan nak sujud Dia rebah Itu tidak boleh Ah ha, Tak boleh sebab dia jatuh Maknanya jadi sendiri kata orang Dan jikalau membalik ia akan tubuhnya dengan menghendaki sujud Maka kena dahinya akan bumi Nasyaya madik akan dia oleh sujud itu dia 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 rebah tapi memang dia sujud dah cuma dia rebah ke belakang lepas tu dia pusing balik jadi niat nak, nak sujud sah dia kata dan begitu juga jikalau turut ia mengenakan bumi akan mukanya yang tiada dikendakinya sujud maka dikatakannya dikatakannya dahinya di bumi supaya sujud dikenakannya maaf dikenakan dahinya ke bomi bumi supaya sujud namanya na tiada terbilang demikian itu akan sujud. Sebab apa? Sebab dia turun tadi bukan niat nak sujud. Dan jika kalau dari mula turunnya menghendaki sujud. Memang dia niat nak sujud dah. Tapi tak tahu lah macam mana pening ke apa benda, lutut dia orang yang panggil loose crew ke dan kehendaknya turun itu tiada lain daripada sujud jua nasaya terbilang ia dengan ini baginya akan sujud jadi kita kena tengoklah jadi kalau kita duduk berdiri tiba-tiba rebah tak jadi kalau kita jatuh dah memang kita niat dah nak turun tapi jatuh gitu terbalik lepas tu kita betul tu niat sujud dia kata boleh lagi ha, tapi kalau awal-awal lagi memang kita duduk bersedia nak sujud dah tiba-tiba jatuh maka sahlah dia tu wallahu alam jadi tiga kategori yang ada di sini yang kita nak buat jadi bila timbul isu buka dari buka lutut, buka ni sari dua ni timbul isu timbul isu wanita pakai telekung dua lapis, dua helai. Nah, kau tak baca. Tak dengar. Muslimah duk gagah dah tu. Sah ke tak sah? Sebab ada ada setengah setengah pandangan yang kata kalau dia pakai dua lapis, selah atas, selah di bawah, jadi bila dia angkat takbir tu nampak ni Nampak tangga ke nampak aurat dia Maka tak sah salat dia ha, Itu betul lah kalau terbuka Tapi bila kita test tengok Dengan kain telekong yang ada di rumah tu Suruh orang dia pakai lah Kata pakai kain telekong nak tengok Rupanya kain telekong yang ada sini labuh Tengah sujuk tu pun kain telekong tu turun Duduk lutuk, abuah pada lutuk dah Jadi tak ada masalah lah insyaAllah Tuan-tuan dan puan-puan, jangan kita terlalu rigid sangat dalam masalah-masalah gini. Uh, sebab bila sebut hukum wanita pakai kain uh, kain mengkana dia panggil ini kain telekong, dua ni tak sah. Jadi timbul masalah. Kena betul sikit ayat. Mana-mana wanita yang pakai kain uh, telekong yang pendek. Yang pendek, sekiranya dia angkat tangan tu nampak dia punya pergelangan tangan ni nampak sebab aurat wanita ni tangnya, ya. Sini, pergelangan tangnya dia boleh buka tangan dengan muka. Jadi kalau lain dia pakai belaka tak apa. Tapi masalah dia kata wanita ni bila dia pakai bila dia pakai apa ni? Pakai telukung dia panah dia kata dia pakai t-shirt ya kat dalam tu. pakai t-shirt ya. Jadi pakai bila pakai t-shirt, terbuka lengan. jadi kita kena tengok kategori telukung kalau telekong tu tutup tutup dah seperti telekong yang diviralkan dipakai di dijual di kedai-kedai ni. Saya tak sebutlah nama syarikat tu. Nak sebut nama saya nama syarikat ni. Kita pun tak ada tak ada apa ni royalty apa dengan dia. Tak. Yang pentingnya kalau telekong yang pertama di atas tu sudah labuh dan dia pun tak angkat tangan siapa nampak dah. Na, mungkin dia angkat tangan dalam telekong juga. Allahu akbar. Tak ada masalah. Ha, itulah ringkas respon kita kepada isu telekong yang diviralkan oleh netizen sehari dua ni ramai sangat tanya jadi itulah jawapan kita nya tidak jadi masalah ha, tapi kalau telekong dia uh, uh, pendek dia pun pakai baju lengan pendek kat dalam bila dia angkat takbir tu nampak ah uh, tu tak sah gitulah mudahnya senang mudahnya pakai telekong ke pakai apa ke kalau nampak aurat batal lah solatnya Ha, uh, jadi mentelekungkan dua piece, dua helai itu jadi masalah sebab kita bila kita mutlak lagu tu jadi semua dua telekung salah belaka ha, nah, jadi itulah anda rasa perlu sedikit pemerhatian lah dari kepada muslimat uh, tak pas tak payah gusar tengok lah cuma tengok jenis telekung awak pakai tu kalau labuh dah tak ada masalah ha, uh, tapi kalau telekung ada ada telekung kita ni kalau di kayak di pondok kita ni viral dia ni telekung dia, dia, dia labuh daripada atas terus bawah tidak dua helai selai ha, itu lebih lebih aula lah lebih baik tak ada dok khilah-khilah dan masalah situ dia sebenarnya isu wanita ni pakai solat tak boleh pakai telekong wanita tak payah pakai telekong pun tak apa kalau dia pakai baju kurung dia pakai lo ni dia pakai stongan molek-molek dia punya kain apa ni kain tudung dia tu tutup molek kemah dah jangan duk keluar jambu pakai stoking bawah ada ha, azan solat ni baju tu besar dah Cuba pergi majlis arah maka. Mana arah duk heret kaya telekom Ha. Kita ya dua bit Jadi kalau kita belajar hak ni, satu bit kurang. Kalau tidak orang perempuan ni, tiga bit. Bit pakaian ya so, bit, bit jangok so, bit kaya telekom so. Nah, ha. ha. Dengan kita belajar hak mudah, simple ni, satu bit boleh tinggal. Bit apa tu? Tinggal bit telekom. Pasal? Pakaian kita patuh syariah dah. Tutup aurat. sesang. Yang tak sesalah ni Pakaian wanita kita ni tak patuh syariah Pakai baju kuru Lengih luas Bila akad tak kebih Pasir ni Tak ada setongan Itu yang tak sah nah. Kalau pakai baju t-shirt pula kak hmm, Tak ada kata apa Pakai seluar pula tak Lagi tak sah ini, ini kita kata eh uh, didiklah anak-anak kita, wanita-wanita kita ni didik supaya apa ni jaga aurat malam-malam Pakai yang hok kita pakai keluar rumah, itulah pakaian solat kita. Boleh didik. Insyaallah, tak ada masalah pun Cuma dia jadi budaya, budaya. Budaya masyarakat nak solat, eh baju hok dia pakai tu bersih tu. Nah. Tapi nak ke cari juga teleku hok busung bangar di masjid Orang kata situ. Tak, orang ni mari dengan dengan basah rambut habis wuduk, pakar terleko, pasakut situ pula. Mari orang lain pula pakar pula. Ya. Kata orang hapok dah setengah tu, setengah majlis hak. Okey kita ni. Jangan ajak game muslimat arah kita pula. Majlis kita ni jaga molek deh. Kain terleko tu. Setengah-setengah majlis ni, ai hapok dah pakar. Tapi pasal nak solat kena telekom Lepas solat saya kulah mula, tak tahu pakai baju, tak tahu aurat mana. Kita kata lah. Kita kan muslimatin mukminatin sebagai seorang muslimah mukminah pakaian kita tu melambangkan muslimah pakaian kita tu luluh pospakum syariah masuk waktu solat kita boleh solat alhamdulillah tak ada jadi masjid dah sibuk apa, apa ha, jadi itu jelah para jemaah para muslimat tak usah gusar awak sendiri cek tengok kain telekung yang kita pakai tu labuh ke singkat kalau singkat kita angkat takbir tu nampak kalau kita rokok nampak juga anak mari tengok ke belakang eh nampak tangan mak ha, itu tidak boleh kalau kait lekor labuh dah anda ada tengok orang duk ada muslimat pakai tu Tak tahulah muslimat kita Kita tengok orang lain Jadi nampak labuh dah Takkan nak kita di bawah ha, Itu tak jadilah Alhamdulillah Mudah-mudahan uh, Hilang kekeliruan Teruskan ibadah, Jaga aurat Patuh syariah InsyaAllah Baik Kita ambil satu bakci lah Babu maja fi babu maja aina yadha ar-rajulu wajhahu idza sajad. Ha. Bab tengok 367, bab yang telah datang ia di mana meletak menghantar tu mana meletak. Di mana meletak oleh seorang laki-laki akan mukanya apabila sujud ya. Bila kita sujud kita nak letak mana muka kita? Di mana kita nak letak? Ketahuilah kiranya wahai saudaraku. Dalam bab ini menerangkan bahawa Seorang yang sembahyang itu sunat baginya meletakkan mukanya pada masa sujud itu Di antara dua tapak tangannya Yang dihantarkannya membetuli dua bahunya Jelas kan hadis Nabi tadi Hadis Nabi SAW tadi kita kita Hadis apa tadi Hadis 100 tadi Nabi kita sebut wad'a kafahi hazwa man kibaihi Nah, dalam hadis ini ada satu tambahan lagi. Um, maka bermula yang demikian itu ialah dengan dalil hadis yang keluar oleh Imam Al Tirmizi demikian bunyinya. Hadis 101. Hadis 101. An Abi Ishaq qala qultu lil bara bin <persint> azib radhiyallahu anhu aina kana sallallahu akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yada'u wajhahu iza sajada Qal baina katifai artinya diriwayatkan daripada abi ishaq murid bagi al bara bin azib al bara tu sahabat katanya telah berkata aku kepada guruku dia tanya guru dia kerana menyoalnya akan satu hukum sembahyang Kataku bagi guruku yang bernama Al-Barak bin Azib Begini ha, Sedap juga terjemah dia ni Detail molek cara orang terjemah Orang tua terjemah dia Detail Di mana ada Rasulullah SAW menghantar akan mukanya Apabila sujud Eh bila sujud Nabi letak mana muka Letak di mana muka Fakala ha. Baina katifaih maka jawabnya diletak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mukanya pada waktu sujud itu ialah antara dua tangannya yang terletak membetuli dua bahunya ha, yang apa ni yang terletak membetuli dua bahunya tak situ mana bila, bila kita sujud Allah kata tangan kita ni sama dengan bahu muka duduk situ ni ada setengah orang yang ni macam macam apa dia panggil? Harimau kumbang ke apa dia? Kan hok jin jolo kepala lah kepala tu. Ah ha, tu tak jadi lagi tu. Tangan tu sini, kepala je tu. Jadi akhirnya dia panggil punggu, dia pun jadi pelak duduk lah kepala. kita ada SOP solat ni. Ada SOP ada kena cara yang tersendiri yang begitu baik, maka eloklah kita letak di situ para jemaah sekalian. Kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah dan pada bab ini ada riwayat daripada daripada Wa'il hmm, dan Abi Humid Haa, Wa'il bin Hujur dan Abi Humid mana itu rawi sifat salat Nabi kata Abu Isa bermula hadis Al-Bara ini hadis Hasan lagi gharib tapi kata di para muhakkik Ahmad Syakir dan lain-lain dia kata sanak dia suhaib sanak dia suhaib dan inilah yang memilih akan dia oleh setengah daripada al-ilmi bahawa adalah dua tangannya pada waktu itu berhampiran daripada telinganya jadi bau dengan telinga kita duduk sini comel lah dulu tak ada budak lah ni kita nak suruh dia sujud tengok sini tengok. Nah, dia, dia, panggil demo ni baik sikit lagi biar cukup lah lah babu ma ja'a fi sujud ala sabati a'adha tengok masalah 368 yang telah datang ia pada menyatakan sujud itu atas tujuh anggota. Nah kita kena su wajib sujud atas tujuh anggota. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku. Telah lalu masalah ini dalam masalah 357 menerangkan wajib sujud atas tujuh anggotanya ke kena di bumi pada mazhab Syafi'i. Sunnah pun gitu dah. Dan kata Imam Malik wajib dahi saja. Ah ha, dahi orang lain tak tak apa tak apa dan yang lain itu sunat juga maka di sini telah datangkan oleh Imam Tirmizi hadis suruh sujud atas tujuh anggota dengan katanya tengok hadis 102 Anil Abbas bin Ibni Abdul Muttalib radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza sajada al-'abdu sajada ma'ahu sab'atu arab wajhuhu wa kaffahu wa rukbatahu wa qadamahu ha, daripada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib pak saudara Nabi radhiyallahu anhu bahawasanya mendengar ia akan bunyi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kita demikian ini ha. apabila sujud seorang hamba Allah dalam sembahyangnya nasaya sujud sertanya tujuh anggota ha, bila kita sujud Tujuh anggota ni kena rapat bumi. Ha. Iaitu a ha, wajhahu waj wajhuhu mukanya. yakni dahinya. Wakafahu dan dua tapak tangannya. Tiga. Warukbatahu dan dua lututnya, lima. Wa qadamahu dan dua tapak kakinya, yakni hujungnya dilipatkan menghala ke kiblat mana tujuh anggota ni mesti rapat atas bumi kata Abu Isa dan ada riwayat daripada bab ini daripada Ibnu Abbas dan Abi Hurairah dan Abi Sa'id dan Jabir radhiyallahu anhu kata Abu Isa lagi bermula hadis ini hasan lagi sahih dan telah dikeluarkan dia oleh Imam Syafi'i dalam Al Um dan juga Imamul Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya mana hadis ini sahih lah Bukhari pun keluar, Muslim pun keluar. Alhamdulillah. Sujud di atas tujuh anggota dan hukumnya, apa hukum? Kata Nawawi rahimahullah taala dalam syarah Sahih Muslim bahawasanya segala anggota sujud itu tujuh maka bahawasanya seigianya bagi orang yang sujud bahawa sujud atas semuanya dan bahawa sujud atas dahi dan hidung sekaliannya nah, jadi hidung tu tumpai dahi sekali Maka adapun bermula dahi itu Maka iaitu wajib dihantar Diletakkan dia Hal keadanya terbuka di atas bumi nah, Tadi kita dah bincang dah Ni ulang sekali lagi Dan memadai dengan setengahnya Manakala setengah dahi pun kena tak apa Contohnya orang ni Turun sikit dia punya kopiah sini Tapi setengah dahi lagi uh, sujud Memadai Dan bermula hidup itu sunat Maka jika meninggal akan dia oleh orang Nasai harus ia Dan jikalau sujud atas hidung sahaja Dan ditinggalkan dahi Nasai dia tiada madai Inilah mazhab syafi'i Dan malik rahimahumallahu ta'ala Dan kebanyakan daripada ulama' Dan telah berkata Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala Dan Ibnul Qasim Ibnul Qasim ini ulama mazhab maliki harus bagi orang sujud itu merenggangkan atas barang yang satu daripada keduanya yang dikendakinya. Ha, ini, Maknanya tak apa sangat boleh juga. Dan kata Imam Ahmad rahimahullah taala dan Ibnu Habib, Ibnu Habib pun ulama Maliki juga. Bahawa wajib sujud ya tadahi dan hidung semua sekali kerana zahir hadis. Ha, ini dia orang pendapat ketiga ni kata kena hidung pun wajib juga. Dan kata kebanyakan ulama Majoriti ulama bahkan zahir hadis bahawasanya keduanya pada hukum satu anggota kerana bahawasanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis tujuh dalam hadis tujuh anggota. Jadi duduk situ. Maka jika dijadikan hidung itu satu anggota pula, ha, nah saya jadi dia lapan. Nabi tak sebut, Nabi sebut apa ni dahi dia. Si hidung, kalau kata masuk hidung sekali jadi lapan. Sebab hidung ni satu anggota khas Bukannya anggota yang tak ada dia relax, tak ada relax. Dan disebutkan dalam hadis sujud itu hidung itu nyatalah ianya sunat jua sunat walaupun sunat kita kena buat lah jangan kita belajar kan sunat ni buat pahala tak buat rugi dan ada pun bermula dua tangan dan dua lutut dan dua tapak kaki maka ada kewajib sujud atasnya iaitu kaul, dua kaul bagi syafi'i rahimahullah ta'ala Lihat masalah 365 Salah satunya tiada wajib Tetapi sunat ia akan sebagai sunat mu'akat Satu pandangan Jangan putus lagi Dan pendapat yang keduanya wajib Semua tujuh tu enam lagi tu wajib letak Inilah yang lebih asah Mana pendapat yang sahih Yang muqtamaknya Dan ialah yang merajihkan Merajihkan pendapat yang kuat Yang dipegang oleh Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala boleh maka jika kalau cedera satu anggota daripadanya nasaya tiada sah sembahyang yang cedera tu maknanya tak rapat bukan anggota cedera darurat tak cedera maknanya tidak sempurna dan apabila kita katakan wajib sujud atas semuanya tiadalah pula wajib buka tetapi uh, eh, wajib buka tapak kaki dan dua lutut dan bermula dua tapak tangan itu dua kaul bagi syafi'i rahimahullahu ta'ala Salah satunya wajib membuka keduanya Serta dahi juga Dan yang lebih asah Daripada keduanya tiada wajib Itu pandangan Hurayan Imam Nawawi Rahimahullah Ta'ala kepada hadis ni Jelahlah kepada kita Tujuh anggota wajib kena letak Khilah-khilah tadi Abaikan kita ambil apa kita nak buat Wajib kena letak atas tanah Dan hak wajib kena bukanya dahi Hak lain tu tutup tak ada masalah Alhamdulillah InsyaAllah kita sambung Masalah 369 Kita akan sambung dengan masalah baru Masalah ni penting ni Masalah ni tentang ikat rambut oh, Kadang-kadang orang semaya ikat sanggul Ni orang lelaki-lelaki ni sanggul Lipat baju, lipat seluar Biasa tengok orang lipat seluar, lipat kaki luar tak? Ada lay sunnah ke tidak? InsyaAllah tunggu dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh